Dalam video ni saya nak kongsikan kepada tuan puan macam mana cara untuk kita mula di TikTok. Khas untuk tuan puan founder yang baru nak berniaga di TikTok tuan puan. Nak buka seller center sendiri tapi tak jelas tak yakin apa yang tuan-puan kena buat step yang betulnya jadi saya nak bagi checklist saya nak tulis kat tuan-puan step by step supaya tuan-puan boleh bermula di tiktok ok jadi video ni tak panjang tuan-puan dalam 3-4 minit saya rasa tapi 3-4 minit ni tuan-puan dah tahu dah sebelum tuan-puan nak pergi mana-mana kelas sebelum tuan-puan nak mula buat sendiri langgar dinding ke at least tuan-puan ada checklist yang saya bakal kongsikan ni alright so stay tune yang pertama tuan-puan tuan-puan nak meniaga kat tiktok tuan-puan kena tahu untuk daftar tiktok shop ada dua jenis account account yang pertama kita panggil dia adalah kita panggil panggil dia corporate account. Corporate account. Corporate account ni, tuan puan, tuan puan kena daftar dia menggunakan SSM. Alright? Daftar gunakan SSM. Account yang kedua, kita panggil dia sebagai individual account. Aa, nama individual, nama individual, kita tahulah kita daftar dia menggunakan IC sahaja. Cuma, tuan puan, nak daftar SSM ataupun IC, mesti ada account bank. Alright? Ini wajib ada. Sebab kalau dah daftar um, TikTok Seller Center menggunakan SSM tapi SSM tersebut tak ada akaun bank, tuan puan akan hadapi masalah tak boleh nak withdraw duit. Sama juga dengan IC. Ha, tuan puan bukan warga negara tempatan. Tuan puan uh, ada IC tapi IC tersebut tak ada akaun bank. Susah juga nak withdraw duit. Okay, jadi buat keputusan yang bijak nak pakai yang mana. Cuma tuan puan kalau tuan puan nak meniaga produk-produk seperti Produk-produk frozen makanan, produk-produk yang ada perlukan CJ-CJ tambahan. Saya memang daftar, uh, sarankan tuan-tuan untuk daftar menggunakan SSM. Supaya tak ada masalah di kemudian hari. Okay? Uh, so, ini basic yang tuan-tuan kena tahu. Jelas eh? Next tuan-tuan. Nak daftar ni semua, tuan-tuan perlu sediakan nombor phone. Nombor phone yang jangan cari pasal letak nombor phone yang dah expired. Nombor phone yang memang dah tak aktif. Okay, nombor phone kena ada email. Kena ada email, nombor phone kena ada email. Dua benda ni memang kena ada. Jadi, tuan-puan, kalau tuan-puan nak daftar, sediakan nombor phone, sediakan email untuk daftar individual ataupun untuk daftar corporate account. Untuk daftar corporate account. Jadi, maklumat-maklumat yang tuan-puan ada ni, contoh, kita dah ada nombor phone, um, 01 berapa-berapa kan, email at gmail.com. Tuan-puan pakai IC contohnya kan. Semua gambar-gambar maklumat ni simpan elok-elok. Simpan elok-elok supaya mudah. Kemudian hari kalau dia minta verification ke apa semua, Tuan-Puan ingat benda ni. Ini jadi dekat ramai student-student saya yang setup melanggar dinding, tak kerti apa-apa, step macam ni dia terlupa, dia tak buat. Lepas tu nak switch balik, tak boleh Tuan-Puan. Contoh kat sini, Tuan-Puan nak daftar menggunakan IC, Tuan-Puan nak switch pergi ke SSM, tak boleh. Tak boleh, kena buka shop baru. Okay. Uh, so, da daftar SSM nak switch ke IC pun tak boleh, Tuan Puan. Jadi, pilih yang betul. Saya rasa dengan maklumat yang saya share sekarang, Tuan Puan dah pun boleh pilih dengan betul. Nak pilih yang mana. Dan kita sebagai orang Malaysia nak nak meniaga, sepatutnya kita daftar SSM lah, Tuan Puan. Okay. Itu cara yang terbaik kita. Daftar pakai SSM. Dan lima, uh, satu SSM boleh register lima shop. Alright. So, kita tak payah fikir lima, Tuan Puan. Kita buat satu dulu cukup dah. So kemudian apa kita buat? Ha, lima tu adalah strategi dia kenapa kita perlu pakai lima shop. Okay. Next tuan puan. Bila tuan puan dah daftar, kena ingat tuan puan. Ada produk yang kategori dia kita kena whitelist dulu. Kita kena apply tambahan. Kalau tuan puan meniaga fashion, fashion tak ada masalah. Fashion, accessory. Tapi bila tuan puan nak meniaga contoh produk kurus. Kan? Produk kurus memang tak boleh tapi, pakat kudus tu contoh kita buat apa? Kita buat kopi. Contoh kan? Kopi, kopi jamu ke apa semua kan? Itu dalam kategori minuman. Makanan minuman. Yang ni memang kena daftar pakai SSM. Itu nombor satu. Nombor dua, kadang-kadang special kategori yang kita nak upload tu, kita nak pilih tu, dia tak buka. Bila dia tak buka, kita kena apply. Ini bagi orang yang menegak produk-produk macam ni lah. Produk, produk frozen, produk makanan. tepat daftar pakai SSM dan... Make sure kategori tuan puan tu betul yang tuan puan nak upload produk. Kalau salah upload, produk tuan puan boleh kena frozen. Uh, account kena freeze. Produk kena freeze, sorry. Bukan account eh, produk kena freeze. Okay. Sampai kat situ eh. Bila nak upload produk, kita panggil dia listing process. Listing process, nama produk main peranan. Kita punya maklumat, detail, description tu main peranan main peranan apa kalau kita upload dengan nama yang betul maklumat yang betul lagi mudah orang nak jumpa kita punya produk dalam tiktok shop Okay? so lagi mudah orang jumpa dalam tiktok shop nama maklumat gambar ha, so sediakanlah yang elok-elok orang pandang kat sini semua ni semua ni lebihkan kepada maklumat gambar ataupun nama kepada ciri-ciri produk bukannya manfaat bukannya value pada produk tuan-tuan. Lebihkan pada ciri-ciri. Sebab kalau tak value kadang-kadang ada contohlah kita letak produk tu jamu contohnya kan. Uh, boleh boleh me mengetatkan merapatkan contoh benda-benda macam tu kadang-kadang kena reject. Uh, jadi sebab tu saya letak elakkan menggunakan value ataupun manfaat kelebihan lebihkan kepada ciri dalam maklumat dekat nama dan dekat gambar. Play, play safe lah kat situ yang kita boleh buat tuan-puan ok so lepas dah settle product li listing tuan-puan ada 100 produk pun tuan-puan boleh listkan kat sana TikTok akan ambil masa beberapa saat untuk dia check dan untuk dia approve kalau dia tak approve dia reject nanti dia beritahu reason mudah tuan-puan TikTok dia beritahu reason kat kita kenapa dia reject ok dah settle listing pergi pada next tuan-puan kena isi maklumat pem maklumat penjual maklumat Penjual. Maklumat penjual ni dia minta lah kita punya alamat, return address, warehouse address. Dia minta. So, kalau tuan puan berniaga kat rumah, jangan risau. Letaklah alamat rumah kat sini. Boleh. Kalau ada kedai, letak alamat kedai. Okay. Um, tak ada kedai. Ramai kan kita berniaga tak ada kedai. Ada SSM tapi tak ada kedai berniaga rumah. Tak apa. Masukkan detail-detail rumah kita kat sini. Supaya orang boleh pick up. Orang boleh datang. Orang boleh... Uh, Kurier boleh datang pick up, kurier boleh datang hantar barang return kalau kita buka COD Alright, sama dengan COD, kat listing tadi COD ni tak wajib Kita boleh open, kita boleh close saja. Dekat listing tadi juga, saya terlupa satu perkara Pasal berat produk kita Tolong isikan berat produk yang betul Kalau tak betul nanti, nanti duit tuan puan dia akan kira balik um, Tuan puan punya berat produk, nanti dia potong Lebih daripada apa yang tuan puan expect Sebab tuan puan salah masukkan Dia punya produk weight, dimension and weight semua Okay, so ini maklumat produk. Next, tuan-puan, sebagai seorang seller baru yang tuan-puan perlu tahu adalah dekat dalam seller center, tuan-puan pun dah boleh buat ad sebenarnya. Okay, dah boleh buat ad untuk kita boost lagi kita punya sales. Yang pertama, nama dia GMV Max Ads. Alright, ini adalah TikTok ads juga dan benda ni pun sangat-sangat mudah. Tuan-puan, kalau tuan-puan nak belajar lebih detail pasal ini semua, saya ada sediakan panduan, saya ada sediakan seminar tentang nak guna ads dalam TikTok. Alright, saya ada panduan TikTok ads, saya ada panduan, saya ada seminar. So, dalam cerita dekat ni pun saya ada seminar pasal TikTok. Jadi, tuan-puan, kalau tuan-puan nak, join, tuan-puan boleh tengok link, tuan-puan boleh register dekat situ. Alright, jadi tuan-puan, tuan-puan nak belajar apa lagi tentang TikTok shop, tentang TikTok ads, tentang TikTok Cuba komen kat bawah. Komen dekat bawah, tuan-puan tanya soalan tuan-puan, saya akan cuba respon. Kalau soalan tu respon dia pendek, saya akan respon dalam bentuk ayat. Tapi kalau respon dia memerlukan penjelasan, saya akan respon dalam bentuk video. Alright? So, kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.